Tuan-tuan, antara perkara yang kita kata mesej daripada Allah lebih kurang 3 tahun lepas, 2 tahun lepas, masuk tahun ni 3 tahun lepas, saya diberi satu mesej yang mengetuk pintu hati saya untuk lebih giat dalam benda ni. Saya diberi peluang untuk pergi ke Syria. Sempadanlah tuan-tuan, saya tak masuk, Abang Sani masuk kejap lagi, kita dengar lebih lanjut. Saya pergi sempadannya tuan-tuan, Masya Allah, 3 tahun lepas. Dan baru tahun lepas, tak sampai pun setahun, sebab dah bulan baru, dah tahun baru kan. Tuan-tuan, saya pergi ke mana? Pergi ke Samo juga, dekat sempadan-sempadan Syria dan Jordan. Banyak mesej yang Allah nak sampaikan tentang iktibar daripada Syria. Sebab apa? Syria inilah mesej Allah pada kita. Cuma Allah sebut dalam Quran, ada orang yang tutup mata, ada orang yang tutup telinga, ada orang yang hatinya tertutup. Dia tahu, tapi dia buat tak tahu. Dekat sinilah bagaimana kita menghayati mesej-mesej Allah. Isyarat-isyarat Allah. Kalau kita ni pandang dengan kacamata tarbiyah, didikan, kita akan nampak semua benda ni seolah Allah tengah cakap pasal kita. Saya pergi sana tuan-tuan, saya bawa duit sikit, budak ramai budak sekolah, bawa duit sikit tuan-tuan, tukar dolar, dolar pula tukar Jordan, sebab sepadan pakai Jordan, duit Jordan tinggi. Pendekkan cerita, duit saya jadi sikit. Bila duit saya jadi sikit, saya cakap dekat kawan saya, Musa, jom kita buat barbecue. Buat barbecue dekat kamp pelarian. Masya Allah. Sebab apa? Saya kata saya nak gembirakan budak-budak tu buat barbecue. Tapi ni degil-degil. Tuan-tuan, degil. Apa dia? Mana boleh buat barbecue musim sejuk? Api tak naik-naik, tuan-tuan. Saya pun kata, kita buat juga barbecue. Berapa keluarga Musa kat sana? Oh, Rahmat. Dekat sana lebih kurang 15 keluarga. Oh, saya kata sikit. Tak ada masalah. Saya beli 12 ekor ayam. 12 ekor ayam. Kalau potong 12, 12 darat 12, 244. Cukup. Dengan sangkaan saya, 15 keluarga, ahli keluarga mereka, lebih kuranglah saya anggarkan 10 orang satu keluarga. 150. Saya punya ada ayam 244 ketul. Cukup sepatutnya. Tapi sekali lagi, kita kena tanya orang yang ahli. Jangan berpersepsi. Rupa-rupanya orang Arab ni bila masuk keluarga tu, pak menakan, makcik, semua tu. Dekat 25 orang satu keluarga. Sebab tu jangan kita hari mudah kata ataupun cakap nak ambil anak angkat daripada Syria. Sebab apa? Kalau nak ambil angkat daripada Syria, kena ambil satu keluarga. Ada orang kata, oh saya berani ambil satu keluarga Ustaz. Satu keluarga mereka dalam 25 orang. Maksudnya apa? Keluarga mereka besar. Ayam saya tak cukup. Tuan-tuan, dalam musim sejuk, kami bakar ayam, barbecue. Maksudnya makar yang sangat perlahan. Api yang tidak kuat. Seketul-seketul siap. Kami bagi kepada dia. Kami kata, makanlah dahulu. Dia kata apa? Tunggu siap semua, kami makan ramai-ramai. Mesej yang pertama, tuan-tuan, mereka masih memikirkan nasib saudara yang lain. Yang ini saudara perang mereka sendiri. Saudara terdekat mereka sendiri. Yang sepatutnya boleh mereka dahulukan. Tapi apa? Tunggu semua siap, kami nak makan ramai-ramai. Ia mengingatkan saya tentang satu hadis Nabi berkaitan apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman, tidak sempurna iman seorang mukmin sehinggalah, letak syarat, sehinggalah dia mencintai saudara muslimnya, mukmin yang lain, seperti mana dia mencintai dirinya. Tuan-tuan, bagaimana kita bersikap seperti mana mereka yang sama-sama, kau dia boleh makan, tapi nak sama-sama makan. Sejak pada hari itu tuan-tuan, benar kata Mas Ani, macam ada satu aku janji, kena datang balik. Sebab apa? Sebab mereka tu saudara kita. Apa kata guru saya? Akan teruji persaudaraan itu apabila datang orang yang kita tidak kenali. Mudah untuk memberi, mudah untuk menolong kalau ia ahli kerabat kita. Tapi jika tidak satu bangsa, tidak satu negara, di sini ujian mukmin, ujian keimanan itu teruji. Tuan-tuan, belum habis tuan-tuan, mereka makan ayam tu tuan-tuan. Tak cukup tuan-tuan, sebab apa? Keluarga mereka besar, 15 darab 20, tak cukup, makan sikit-sikit. Tapi mereka siap kali ucap, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Satu suapan, Alhamdulillah. Saya tuan-tuan malu, lepas ni saya nampak kawan saya, minta maaf, beli KFC. Bergaduh ni, bergaduh dengan yang bawa kereta, bawa motor tu. Delivery tu bergaduh sebab apa? Saya minta tai. Saya tak nak beres, bergaduh. Awak ni buat kerja macam mana? Saya teringat je orang tu. Yang dekat Syria tuan-tuan, bukan cakap nak bergaduh tentang bahagian mana, abdomen mana,
Mereka ucap alhamdulillah, alhamdulillah. Sejak hari itu kalau saya pergi ceramah kat sekolah-sekolah, kalau saya buat punchline, saya buat lawak, tak macam malam ni saya bila cerita Syria ni jadi karakter lain, tuan-tuan. Sebab dia masuk buat rasa. Kalau kat sekolah buat lawak sikit, saya akan minta apa adik-adik, kalau abang buat lawak abang akan sebut tahmid. Kamu semua sambut alhamdulillah. Lepas sambut alhamdulillah, tolong bertenang, jangan gelak lagi. Budak sekolah menengah agama Putrajaya angkat tangan. Ustaz, nak tanya boleh ustaz? Tanyalah. Kenapa ustaz minta kami ucap alhamdulillah lepas kami ketawa ustaz buat lawak? Guru saya pesan ucap astagfirullah. Saya kata mana-mana pun boleh, cuma sejak balik daripada sempadan Syria, ustaz nampak kegembiraan. Kita boleh bergurau, boleh bercanda, itu adalah satu nikmat. Sejak hari itu kalau saya boleh gembira, boleh berlawak dalam WhatsApp, saya akan sebut alhamdulillah. Sebab ini nikmat yang kita lupakan. Ini nikmat yang kita jauh untuk syukuri. Sebab kita belum kehilangannya, tuan-tuan. Mereka ucap syukur, alhamdulillah, alhamdulillah. Sesuap demi sesuap. Habis, tuan-tuan, habis. Tulang tu. Mereka minta kumpul. Allah, minta kumpul tulang-tulang. Mereka nak bagi pada anjing yang ada dalam perkemahan mereka. Mereka tidak lupa untuk berlaku ihsan kepada haiwan. Ini mesej seterusnya pada kita, tuan-tuan. Mereka tak lupa untuk ihsan terhadap haiwan. Apa kata mereka? Nabi kami ajar, rahmatan lil alamin. Rahmat untuk semua, bukan sekadar sebagai muslim. Sesama mukmin, sesama manusia, juga kepada haiwan. Subhanallah. Ini mesej untuk kita, tuan-tuan. Saya pun tidur, tuan-tuan. Sejuk, tuan-tuan. Sejuk. Allah, saya tidur kat perkemahan, dekat camp mereka, tuan-tuan. Sejuk apa ni? Sejuk. Kami dapat khabar ada yang meninggal sebab frostbite, tuan-tuan. Sejuk mereka. Tuan-tuan, sekali lagi ingatkan kita, kadang kita ni bising, panas sikit kan. Subhanallah. Keesokan harinya saya nak balik, ada seorang makcik datang dekat saya. Dia kata pada saya, tolong bagi shawl awak ni, Rida ni, sebab di kesejukan, dia kata. Allah, saya bagi, tuan-tuan. Sejak tu saya pakai ni. Ni saya beli kat sana. Untuk apa? Setiap kali tu saya gulung sini, saya niat apa, kata rahmat, ingat rahmat. Ni, ingat apa yang berlaku dekat Syria, apa yang berlaku kat Jordan, kat pelarian perang. Ingat tu yang pakai tu, tuan-tuan. Antaranya ikut sunnah, tapi yang paling penting ingat. Sebab apa? Mereka sana perlukan perkara untuk memanaskan badan mereka. Subhanallah. Tapi yang saya tak boleh terima paling besar, tuan-tuan, bila saya pandang rak-rak ni, saya pandang diri saya pandang kehidupan saya, kami agihkan Quran dekat kamp pelarian perang, tuan-tuan. Agihkan Quran, ada seorang ibu menangis. Nangis. Nangis pula, tuan-tuan. Dia tak pegang lagi, dia nangis dulu. Kemudian dia buat macam tayamum, tuan-tuan. Maksudnya dia sentuh dulu. Dia tekuk tangan dia dekat Quran tu, tuan-tuan. Lepas tu dia usap kat muka dia. Lama mereka tak dapat pegang Quran, tuan-tuan. Walaupun duduk dekat kamp pelarian. Subhanallah, kita kalau tekuk, tuan-tuan, debu, tuan-tuan, Quran kita. Subhanallah. Dapat Quran menangis, tuan-tuan. Lepas tu kami naik lori, nak pergi kamp seterusnya. Tiba-tiba ada 2-3 pemuda lari. Kejar kami punya lori. Tanya kenapa, limaza? Dia kata apa? Kami nak Quran, kami nak Quran. Allah, tuan-tuan. Dia nak Quran, dia kejar lori, tuan-tuan. Subhanallah. Ini bukan cerita dongeng. Saya ke sana, tuan-tuan. Bagi, tuan-tuan, bagi. Ada seorang budak, dia tarik baju salah seorang camp kami punya aktivis. Tarik nama jaket tu, dia nak jaket, tuan-tuan, sejuk. Budak tu bagi, bagi apa yang ada. Subhanallah. Dan dapatlah sampai kepada saya niat, tujuan saya untuk menyempurnakan iman saya. Sebab Nabi sebut dalam hadis tadi, tidak sempurna iman seorang mukmin sehingga dia mengasihi seperti mana dia mengasihi diri kita. Sejak pada tu, kawan saya pesan, guru saya pesan, Rahmat, kau perasan tak dalam Quran Allah bila sebut aqimus solah, mesti Allah buat waw, wa atu zakah, betul tak? Perasan tak? Kalau Qurannya mesti, kalau kita solat, dia akan pergi masuk dekat zakat. Perasan tak, tuan-tuan? Dan waw tengah-tengah, betulkan saya untuk guru, alim ulama, waw tu apa? Dia kapit terikat. Dan, contoh, saya dan Sani bergerak, maksudnya dua-dua bergerak. Tak boleh salah satu bergerak, dia kena dua-dua, dia kapet, dia dan. Dan bila cerita pasal solat, wa aqimus solah wa atuz zakah, dia berkaitan, dia saling terkait.
maka agama itu bukan berkaitan dengan hubungan kita dengan Allah semata-mata. Solat, hubungan kita dengan Allah semata-mata. Dia juga zakat. Bagaimana kita dengan manusia yang lain? Sebab zakat itu adalah untuk orang lain. 2.5% ke berapa peratus ke, itu untuk orang lain. Tapi ada satu lagi selepas zakat dalam rukun Islam, apa? Puasa yang kita akan pergi. Puasa ni lebih daripada harta, tuan-tuan. Dia masuk bab jiwa. Sebab apa? Allah nak kita empathy dengan orang lain yang tak dapat makan. Nampak, tuan-tuan? Hubungan kita dengan Allah, solat. Hubungan kita dengan manusia, zakat. Empathy tu simpati. Zakat tu simpati. Beza simpati dengan empathy. Simpati tu apa? Kita rasa simpati, kasihan kita bagi. Empathy, puasa, tuan-tuan. Masukkan dalam diri kita sebagaimana dia. Dan saya nak pergi pada Abang Sani kejap lagi. Dan kalau kita pergi bila sebab puasa, sebenarnya ia sangat berkait rapat dengan kemanusiaan dan kebajikan. Kenapa? Kenapa, tuan-tuan? Saya dapat daripada kawan saya dekat apa nama, Persatuan Pengguna Muslim, PPIM lah. Dia beritahu, tuan-tuan, di Malaysia sahaja sehari ribuan tan makanan kita pasirkan. Ribuan tan, tuan-tuan. Masya Allah. Tan, tuan-tuan. Bukan kilo. Makanan yang kita bazirkan. Kalau kita ambil semangat Ramadan empathy, kita tak akan bazirkan. Sebab apa? Ramadan, ia bercerita tentang bagaimana kita bertindak balas secara fizikal kita, kehidupan kita terhadap kesakitan orang lain. Dan Ramadan penghujungnya apa? Surah Al-Baqarah. Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hujung Ramadan, moga-moga menjadi orang yang bertakwa. Tuan-tuan, syarah guru saya, tugas saya, tuan-tuan, syarah guru saya, apa ciri orang yang bertakwa? Apa ciri orang bertakwa yang nanti Ramadan hujung dia dapat ciri orang bertakwa? Orang bertakwa, dia merasai iman dan dia pergi merasai orang lain. Subhanallah.